Rakyat Singapura yang ditinjau mengenal pasti barangan dan kegiatan yang menurut mereka penting bagi menjalani kehidupan biasa. Ini termasuk peralatan rumah dan masa bersama keluarga. Demikian menurut hasil dapatan daripada dua kajian baru yang dijalankan Universiti Pengurusan Singapura SMU dan Institut Pengajian Dasar IPS. Kajian itu juga mendedahkan orang ramai mahu pemerintah membantu untuk membiayai barangan asas itu. Dapatan daripada kajian-kajian itu akan membantu dalam penggubalan dasar-dasar sosial selain memperkasa golongan dan individu rentan. Kajian itu melibatkan lebih 4,000 individu dan dijalankan dari Mei 2022 hingga Februari pada tahun lalu. Mari kita lihat antara hasil dapatan utama kajian tersebut. Sekurang-kurangnya 50% responden menganggap 40 daripada 51 barang dan aktiviti yang disenaraikan dalam tinjauan itu adalah penting. Hampir kesemua responden berkata peti sejuk adalah satu kemestian. Terut dianggap penting adalah telefon bijak dengan pelan internet serta aktiviti mengeratkan ikatan kekeluargaan di luar rumah. Mereka sebaliknya mengatakan tuisyen khidmat penstriman berbayar dan bercuti dalam negeri atau staycation adalah tidak penting. Kajian itu juga mendapati bahawa jenis perumahan dan pendapatan mempengaruhi pandangan responden berhubung barang dan aktiviti tertentu. Contohnya, mereka yang tinggal di flat HDB satu atau dua bilik berpendapat bahawa alat hawa dingin atau pelan internet adalah satu kemewahan. Golongan berpendapatan rendah juga menganggap masa untuk bergaul dan aktiviti riadah sebagai kurang penting. IPS telah menjalankan satu tinjauan berhubung topik yang sama pada bulan lalu. Ini melibatkan 2,000 penduduk. Sebagian besar responden mengatakan bahawa pemerintah harus menanggung kos untuk memastikan semua barangan tersebut boleh diakses semua orang mereka lebih memilih agar pemerintah memperuntuk semula perbelanjaan dari bidang-bidang lain untuk membiayai penyediaan tersebut ia seharusnya bukan daripada bayaran cukai yang lebih tinggi menurut mereka para responden juga percaya sumber boleh diambil dari peruntukan seni dan sukan untuk digunakan bagi membiayai keperluan tersebut dan kajian tersebut juga memberikan saranan tentang cara-cara menyediakan sokongan lebih baik kepada lebih banyak golongan yang memerlukan. Ini termasuk menyediakan intervensi bersasar bagi membantu mereka yang tinggal di flat satu atau dua bilik supaya mendapat akses kepada barangan asas. Antara saranan lain termasuk meningkatkan kesedaran orang ramai bagi menggalak mereka menabung. Masyarakat juga menunjukkan lagi memainkan peranan penting dalam memperkasa individu-individu tersebut. Sementara itu mengulas dapatan-dapatan tersebut, Menteri Pembangunan Sosial dan Keluarga Mas Agus Zulkifli berkata, Singapura akan terus menyesuaikan dasar-dasar dan program negara bagi menyokong keperluan rakyatnya yang berupah-upah. Ini juga demi memastikan setiap warga dapat memenuhi keperluan kehidupan seharian mereka. Menurut Encik Mas Agus, skim-skim seperti Comcare akan terus disemak agar ia seiring dengan keperluan golongan yang rentan. Namun tambah beliau, dasar-dasar tersebut mestilah munasabah dan mampu bertahan. Encik Mas Agus berucap demikian di satu simposium yang berlangsung di Universiti Pengurusan Singapura SMU. Fund essential items for those in need Most Singaporeans prefer not to pay taxes or more taxes. <laughs> Instead, they prefer to reallocate government spending from other areas. But the latter involve hard choices. Reallocating means taking away from one area, which some fellow Singaporeans value greatly, in order to provide more resources to fund this area. which we value greatly. Simposium ini dihadiri hampir 200 ahli akademik serta pegawai daripada sektor perkhidmatan sosial dan agensi-agensi pemerintah yang membincangkan topik-topik tentang bagaimana menyokong golongan rentan di Singapura. Merujuk kepada kajian SMU dan IPS berhubung Kepulauan Rakyat Singapura, beliau berkata kajian-kajian itu akan memperjelas lagi semakan-semakan yang sedang dijalankan ke atas dasar-dasar sosial negara. Para penganalisis pasaran menjangkakan bahawa ekonomi Singapura akan terus berkembang. Ini disebabkan kaitannya dengan perdagangan global. Mereka menyatakan demikian setelah unjuran awal Kementerian Perdagangan dan Perusahaan MTI menunjukkan GDP negara tumbuh 2.9% pada suku kedua berbanding tempoh yang sama setahun lalu. Angka tersebut melepasi jangkaan para penganalisis. Ia dipacu oleh prestasi positif sektor pengilangan pada suku kedua yang mencatatkan pertumbuhan setengah peratus. Fairly confident that in the third quarter, and fourth quarter, it will be more positive and bigger number. Okay, but beyond this year, it's very difficult to say because we have a threat of wars and recessions. So, so it's very difficult to actually look too far ahead. Unjuran awal MTI juga menunjukkan bahawa sektor hartanah dan khidmat makanan menguncup pada suku kedua. Ini mungkin bermakna para pengguna akan bersikap lebih berhati-hati apabila berbelanja dan juga persaingan bagi memikat pelancong. Dia menambah Singapura perlu kekal sebagai sebuah hak perniagaan global dan merebut peluang daripada pasaran berbeza bagi memastikan aliran pelaburan yang berterusan. Buat julung-julung kalinya bilangan kematian akibat membunuh diri merosot pada tahun lalu bagi semua peringkat usia. Menurut perangkaan terbaru yang dikeluarkan Samaritans of Singapore SOS, 322 kematian akibat bunuh diri dicatatkan tahun lalu iaitu yang terendah sejak tahun 2000. Bilangan kematian itu juga merupakan kemerosotan 32% berbanding 2022. Laporan itu juga mendapati bahawa Kadar bunuh diri adalah sekitar 6 dalam setiap 100,000 penduduk Singapura. Hampir 70% daripada mereka adalah lelaki. Jumlah belia yang bunuh diri pada tahun lalu pula merosot sekitar 30% berbanding 2022. SOS menyatakan kemerosotan dalam kadar kematian akibat bunuh diri itu dicapai hasil keberkesanan usaha pencegahan bunuh diri yang dilaksanakan oleh pelbagai masyarakat dan pihak berkepentingan. Agensi Hidmat Sosial itu juga menyatakan pihaknya akan meningkatkan lagi usaha mendekati masyarakat menerusi program-program dan latihannya. Ini demi memastikan agar setiap orang mempunyai akses kepada sokongan yang mereka perlukan. Kementerian Kesihatan MOH sedang menimbangkan langkah menambah jumlah pengambilan jururawat bagi setiap kohort. Lebih banyak kursus juga akan ditawarkan di tiga institut pengajian tinggi IHL dalam beberapa bulan mendatang. MOH menyatakan memastikan adalah bilangan jururawat tempatan yang mantap adalah keutamaannya dalam usaha pengambilan jururawat baru. Dan dengan penjagaan, pencegahan menjadi ciri penting dalam strategi jangka panjang Singapura, melatih jururawat dalam penjagaan asas kini menjadi semakin penting lagi. Bulan depan NUS akan melancarkan dua program pos siswaza. Pada September pula, SIT akan melancarkan satu kursus ijazah sarjana muda bersepadu selama lima tahun dan program sarjana sains dalam kejururawatan. Para siswaza daripada program ijazah sarjana muda tiga tahun itu boleh memulakan kerjaya sebagai jururawat berdaftar atau melanjutkan pengajian dalam kursus sarjana belajar sambil bekerja selama dua tahun. Pada Oktober, ITE akan melancarkan diploma kejururawatan bekerja sambil belajar selama tiga tahun. Satu sijil NITEC lanjutan tiga tahun akan menggantikan program kejururawatan NITEC dua tahun bagi melengkapkan penolong jururawat dengan lebih banyak ilmu dan kemahiran. Menteri Kesihatan Ong Ye Kang mendedahkan beliau menerima banyak rayuan daripada rakyat yang mahu berdaftar ke Politeknik tetapi tidak dapat berbuat demikian. With all these efforts today, about one in 25 students will end up studying nursing. We are therefore able to take in our fair share of local talent. Every year during the application season, as an MP, and I'm sure my parliamentary colleagues have the same experience, we get numerous appeals from Singaporeans who want to get into nursing school, whether NYP or NP, but could not. Di Majlis Anugerah Merit Jururawat yang beliau hadiri ini, 150 jururawat diberi anugerah tersebut. Setiap seorang penerima membawa pulang wang tunai $1,000 dan sebuah bingat. Mereka adalah jururawat daripada pelbagai sektor termasuk jagaan masyarakat, hospital privat dan institusi awam. Encik Ong menambah MOH sedang berusaha untuk meningkatkan persekitaran profesional. Misalnya, aturan kerja fleksibel sudah pun dilaksanakan. Satu lagi aspek adalah memastikan keselamatan dan keterjaminan jururawat apabila berada di tempat kerja. Sambutan dan perayaan Hari Kebangsaan pada 9 Ogos nanti tidak akan terhad kepada perbarisan Hari Kebangsaan NDP saja. Malah pada keesokan harinya, orang ramai masih boleh menikmati perayaan di lima estet kejiranan dari 4 petang hingga 9 malam. Perayaan di Isun, e. Punggol, Bishan, Buana Vista dan Paya Lebar itu masing-masing akan mempunyai tema-tema yang berbeza. Terdapat juga pameran statik kenderaan-kenderaan Angkatan Tentera, Pertanian Awam dan Polis. Para pengunjung boleh menikmati persembahan dan menyertai aktiviti sekeluarga seperti papan gambar, menaiki beca serta gerai seni dan kraft. Para penganjur menjangkakan 160,000 penduduk akan menyertai perayaan asid-asid kejiranan itu. Bagi anda yang berminat, anda boleh mula mengambil tiket di Kelab Masyarakat Berdekatan Rumah Anda mulai hari ini.